Okay, assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel saya. Ini saya nak tunjuk perbezaan antara 4G dan juga 4G Plus. Okay, sekarang adalah 4G. 4G bermaksud satu band, single band. Dia tak ada CA lah, iaitu carrier agreement tak ada. Sekarang ni saya lock pada band 3 untuk single band akan dapat 4G saja, bukan 4G Plus lah. Okay, saya akan speed test untuk 4G. Anda boleh lihat kat sini ya, 4G agak slow sikit. Server saya tukar kepada G Mobile. Okey, di sini anda boleh lihat speed 4G yang saya dapat dalam 9 Mbps, 10 Mbps, sekitar macam ni je. Okey, upload speed mungkin tinggi. Band 3 kelebihan je upload speed untuk take message lah. Kalau untuk network, okey, sekarang saya akan set all support, iaitu auto. Saya save, saya tak lock mana-mana band, pakai auto saja untuk dapatkan 4G Plus. Okey, kat sini anda boleh lihat sudah naik 4G Plus. Okey, saya akan speed test untuk 4G Plus. Okay, saya refresh sekali lagi. Mungkin sebab tadi IP saya berubah, sebab dia disconnect semasa saya tukar band. Okay, saya try lagi. Okay, sekarang untuk 4G Plus anda boleh lihat speed kenaikan daripada yang single band tadi ya. Daripada 8 Mbps saya boleh dapat 11. Upload speed still sama. Okey, saya akan speed test lagi sekali. Okey, anda boleh lihat lah, speed untuk 4G Plus agak tinggi berbanding dengan 4G. Okay, saya boleh dapat dalam 17 Mbps, sekitar 18, macam ni ya. Okay, sekarang saya buat balik 4G untuk buktikan speed 4G agak slow berbanding dengan 4G Plus. Okay, sekarang band 3 saja saya set dan saya tekan save. Okay, sukses. Band 3 ni memang 4G macam tadi. Okay, so saya speed test terus. Okay, anda boleh lihat speed drop terus daripada laju tadi, tiba-tiba drop jadi 9 Mbps macam tu. Bagi saya, saya lebih suka pakai auto, tak lock band mana-mana, sebab lagi okey lah untuk kawasan saya. Ada setengah kawasan 4G lagi okey daripada 4G Plus. Bergantung pada kawasan anda. Kegunaan block band ni adalah untuk set band apa yang terbaik untuk kawasan. Kalau semua band cantik, kita pakai auto untuk dapatkan speed yang okey untuk 4G Plus. Sekian, terima kasih video daripada saya. Jangan lupa like, follow dan subscribe. Terima kasih.